Assalamualaikum, Crew Zahedz. So, kita di empangan Timah Taso. Alright, selepas waktu bekerja, kau tak percaya kau tengok jam ni. Alright, dengan Brother Zahir. Okay. Katanya baru belajar, tapi aku kurang percayalah. Alright, kita parking di boat ramp ya. Okay, so tinggal-tinggal jangan petang-petang. So, tengok ada hasil ke tidak. So, let's go. Sí. Best empangan Timah Taso. Alright. And aku boleh katakan rekod peribadi terbaik sepanjang hidup aku pancing petang-petang wang. On SP, aku pun tak tahu apa dia punya size ni. Tengok tu sikit je. Tengok tu sikit je. So aku bingung baling situ. Jack sikit-sikit aku ingatkan sangkut. Melawan bang. Alright. So kita ambil gambar jap. Dan kalau ini kita rilis. Alright? Ya, Kuruza. Thank you for the fight. Kita dapat jendul lah. Alright, so kita rilis. Let's go. Alright. So, thank you fish. Dia pening.
So alhamdulillah number 2. Alright. So number 2 ini kecil sikit dari yang tadi. Macam biasa kita release. Alright. Oh, yang ni kuat sikit dari tadi. Tadi sekejap dia pening. Go. Anak tahu mana? Kenapa ada gerak macam tu? Anak. Dari mana datang? Anak tomboy ni pelik gila. Sini ramai. Dalam tu dia. Dalam. Apa spot ni? Tak, kalau teman dia bulat tu. So, Cruiser Heads done with Tim Matasso. Walaupun lupa closing, tapi hati gembira. So, see ya Cruiser Heads. Yeah.